Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan 8 akan membentangkan tugasan berkumpulan kami iaitu morfologi. Kumpulan kami terdiri daripada saya sendiri iaitu Nihayatul Istiana, Afika Huda, Ilya Zulaika, Shalini, Kaisah Atirah, Maimunah dan Sharifah Rufarizah. Pendahuluan Menurut Asmah Haji Omar 2008, morfologi merupakan kajian tentang pembentukan kata di mana morfem bebas dan tidak bebas ialah unit yang membentukkan kata dan morfem juga hanya memiliki hubungan sintaktik antara satu sama lain. Menurut Nik Safiah Karim 2009 pula, morfologi bermaksud kajian tentang perkataan yang merangkumi kajian tentang struktur, bentuk dan penggolongan perkataan. Morfologi merupakan kajian tentang struktur, bentuk dan penggolongan kata. Terdapat tiga konsep yang dikaji di dalam morfologi iaitu struktur perkataan, bentuk perkataan, termasuklah prosesnya dan juga penggolongan perkataan. Dari struktur kata, morfologi mengkaji bentuk-bentuk sebutan atau lambang yang menjadi sesuatu unit bahasa itu bermakna. Bentuk perkataan merupakan bentuk bahagian data bahasa sama ada ia berbentuk tunggal atau mengandungi imbuhan, pemajmukan dan juga penggandaan. Dari segi penggolongan kata pula, morfologi mengkaji tentang proses mengelaskan perkataan bergantung kepada kesamaan bentuk atau fungsi perkataan tersebut. Berikut adalah video kawasan kajian dialek kami. Latar belakang. Dialek Melayu Sarawak adalah sebuah dialek yang penuturnya ialah orang Melayu Sarawak yang menetap di daerah-daerah seperti Kuching, Kota Samarahan, Betong, Sri Aman, Miri, Limbang, Sibu dan Sarikei. Terdapat beberapa variasi uh, dari dialek Melayu Sarawak iaitu dari dialek Melayu Sarawak Kuching, Samarahan, Sri Aman, Betong, Sibu, Sarikei, Miri dan Limbang. Sarawak mempunyai susunan kaum sebanyak 21 dan tidak kurang dari 30 bahasa etnik yang berbeza dan menjadikan ia negeri tumpuan penyelidik dan pengkaji bahasa. Tiap dialek Melayu Sarawak mempunyai perbezaan dalam kuasa kata, penyebutannya dan ejaan. Khususnya yang dituturkan oleh orang Melayu Sarawak yang berada pada peringkat bahagian pertama dialek Melayu Sarawak pada peringkat bahagian pertama iaitu dialek Melayu Kucing, bahagian kedua iaitu dialek Melayu Seri Aman dan dialek ke-11 iaitu dialek Melayu Betong atau juga dikenali sebagai dialek Melayu Saribas Bas. Tiga-tiga dialek ini akan dibandingkan dari segi intonasi, sebutan dan perbehandaraan kata. Objektif kajian Objektif yang utama adalah untuk mengenal pasti 10 contoh perkataan daripada setiap 4 golongan kata dalam dialek Melayu Sarawak. Objektif yang kedua menghuraikan konteks penggunaan 10 contoh perkataan daripada setiap empat golongan kata dalam dialek Melayu Sarawak di dalam ayat. Golongan kata yang pertama ialah kata nama. Kata nama merupakan perkataan perkataan yang boleh menjadi unsur binaan frasa nama dalam ayat dan kebiasaannya ia digunakan untuk merujuk kepada orang, haiwan, tempat, benda atau konsep. Kata nama terbahagi kepada 3 jenis iaitu kata nama am, kata nama khas dan juga kata ganti nama diri. Contoh kata nama ialah poda. Contoh ayat, wangi na poda dipakai kita tu. Maksudnya, wangi betul bedak yang awak gunakan ini. Poda dalam DMS merujuk kepada bedak. Poda merupakan wangian badan yang merupakan serbuk yang digunakan pada bahagian leher, badan dan muka. Penutur DMS kebiasaannya menggunakan istilah poda dalam kehidupan seharian seterusnya saya akan menerangkan tentang kata kerja. Menurut Zaba 1965, kata kerja digelar sebagai perbuatan. Kata kerja merupakan perkataan yang menjadi inti bagi binaan frasa kerja. Menurut Sabran et al. 2020 pula, kata kerja merujuk kepada perbuatan atau keadaan tertentu. Contoh, perkataan berekod. Contoh ayat iaitu Ibu merekod di Yang bermaksud Jangan berlari di jalan raya itu Perkataan berekod dalam dialek Melayu Sarawak digunakan untuk menerangkan tentang perbuatan seseorang yang berlari dalam bahasa Melayu standard. Golongan kata yang ketiga adalah kata adjektif, iaitu perkataan yang menjadi inti dalam pembinaan rasa adjektif. Satu perkataan adalah kaca. Ayatnya, nang kaca, kubunga ditanam kita tapi rumah, ya Maksudnya memang cantik pokok bunga ditanam awak tapi rumah itu. Berhanya dalam dialek Melayu Sarawak, kaca bermaksud cantik, kaca tampan, sedap mata untuk memandang. manakala dalam bahasa Melayu, kaca dirujuk kepada lelaki sahaja. Iaitu lelaki berkelihatan tampan, gagah, segak dan sebagainya. Seterusnya, kata tugas. Menurut Nik Safiah Karim, kata tugas merujuk kepada kata yang hadir dalam frasa, klausa atau ayat untuk mendukung sesuatu tugas sintaksis yang tertentu. Contoh perkataan gila. Ayat kami suka gila kat kita. Yang membawa maksud saya suka sangat dekat awak. Gila merupakan kata penguat dalam golongan kata iaitu sangat dalam Melayu standard. Manakala dalam DMS pula penutur akan menggunakan kata penguat ini selepas kata adjektif. Manakala dalam Melayu standard kata sangat boleh diletakkan sama ada sebelum atau selepas kata adjektif secara keseluruhannya, dialek Melayu Sarawak dan bahasa Melayu standard mempunyai perbezaan yang amat ketara disebabkan penggunaan bahasa mengikut tempat dan penutur. Bahasa Melayu standard adalah bahasa kebangsaan Malaysia dan ini menyebabkan masyarakatnya mudah untuk memahami bahasa tersebut. Manakala, dialek adalah bahasa yang digunakan oleh sekumpulan masyarakat mengikut daerah atau tempat disebabkan terdapat kesukaran untuk memahami dialek Melayu Sarawak oleh masyarakat bukan penuturnya berlaku salah faham dan buruk sangka antara masyarakat hal ini kerana beberapa perkataan dalam dialek Melayu Sarawak dan bahasa Melayu standard mempunyai bunyi yang sama namun maknanya berbeza jika dibiarkan perkara ini akan berlakunya situasi yang tidak harmoni antara masyarakat kerana wujudnya perasaan buruk sangka antara kalangan mereka disebabkan penggunaan perkataan yang kekaburan makna. Maka diharapkan kajian ini akan membantu dalam memahami dan menguasai dialek Melayu Sarawak bagi mengelakkan berlakunya situasi salah faham antara satu sama lain. Ini adalah rujukan yang telah kami gunakan dalam kajian ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.